Virginia. Tunggu Dina Wong. Dah sampai. Tunggu Dina Wong. Saya repeat. Tempat tu kat sana. General space. Oh, Grafa. Ini Grafa. Kat sini dia punya Grafa. Kan Grafa ada banyak. Dah sampai general space. Demuk teman. Tunggu Dina datang. Kat dalam. Dina. So we are going to do this. Kalau if you can see here, ada macam ada some notes here. So for this one, the first one, you try to stick well. Diorang macam bagi apa ni, few images lah. Awal-awal tu dia macam suruh lukis gambar cherry so that kita orang boleh belajar macam mana nak buat shading, shadow and everything. Tapi I punya buruk. Yang first tu konon-konon macam lighting dari atas lah, tepi lah, glossy lah. So I punya cherry yang buruk. Lepas tu dia bagi option gambar-gambar yang di print untuk lukis. So I pilih gambar ni. Kononnya senang kan?
Yang lain macam ada pancakes lah, ada cakes. All these cakes I memang macam lukis pun tak reti. Ingat nak buat cupcake, nampak macam senang. Tapi sebab dia punya apa tu, whipped cream dia, I tak reti. And also ada yang lukis sushi. I ingatkan sushi ni susah lah nak buat. Rupanya tengok budak tu buat, and then the teacher ajar macam rupanya senang je. Kan? Yang penting nak belajar shading semua. So I lukis yang ini. And tapi tak siap lagi, tak sebab buat background lagi. This is one. Ni kurang lah kan. So nanti I sambung lagi. So kat kelas ni harga dia RM200. And dia bagi satu pack. Satu pack apa ni, kertas ni yang size 200 mg. And then dia bagi brush satu. Alamak, brush dia suruh pula. And then also alah, apa nama benda ni, I lupa apa nama dia. Ah, watercolor punya pad tu kan. And brush yang dia bagi, brush dia menyorok pula. Alright, brush nylon yang very soft. So itulah, balik nanti nak kena, kalau rajin I sambung lah, kalau tak bila-bila rajin baru sambung buat. Alright, overall class ni best lah, best. Cuma rasa macam kejap sangat, 2-5 tu macam tak puas. Tapi best, cikgu dia pun baik. So nanti I bagi tahu kat mana you guys boleh check out this class, okay? Memang ada kelas. So, alright. Bye.